Saya tak tahu apa benda lagi nak share. Awak dah terlebih share dah ni. Saya pun saya tak tahu saya nak rasa apa sekarang ni. Tapi awak dengarkan apa doktor tu cakap. Kalau awak tak terus terang dengan dia, macam mana dia nak tolong? So, don't worry, you did good. Awak tak ada rasa macam sorry lah, kasar sikit perkataan ni. Awak? Ya. Yeah. Wah, awak masak ke? Yelah, siapa lagi? Belia je masak. Tak payahlah susah, beli-beli je kan? Saya masak untuk suami saya. Takkan awak tak sudi? Eh, mana boleh tak sudi? Awak pegang garpu dah ni. Tapi masalahnya, cik, awak tu penat seharian teman saya ke hospital. Tak payahlah beria sangat masak. Mana awak pergi ni, Zamri? Kan dah lupa saya kot. Awak nak ajak clubbing. You lagi. Sean, get a life. Tasha, you are my life.